Inilah dia Jungle Herbal Tea Bar by Saloma Village Tea. Ini dia Jungle Herbal Tea Bar yang kita ambil daripada hutan. So macam mana nak ambil? Pohon ni dia menjalar, so dia macam vine. So kita kena pilih. Kalau dia yang agak sudah tua, kita matang, kita akan potong. Dan lepas tu kita akan jemur dia. Lepas kita jemur dia, bila dia sudah kering, kita akan potong dia kepada bahagian macam ni, ataupun kita pun boleh pendekkan lagi. And then lepas itu dianya sedia untuk dimasak. Jadi ada beberapa cara yang kita boleh guna untuk masak. Kalau cara Bidayuh dulu-dulu, kita akan masak dalam bola, sebab dulu-dulu kita tidak ada perkakas macam yang kettle yang diperbuat daripada apa itu bukan apa itu timah besi semua itulah. Jadi cara-cara dia, mula-mula kita akan simpan air dulu sedikit seperti yang anda lihat, sudah ada air di dalam dia. Jadi untuk teh ni, kalau kita tak mau rasa dia pekat, kita boleh gunakan satu. Ini semua depend kepada length kita punya bambu, besar dia. Ataupun kalau kita pakai kettle, boleh ini satu pun boleh. Tengok size dia lah. Tapi kita mau ada rasa dia, kita simpan lebih sedikit, dua. Dan untuk memberi wangi kepada teh aroma kita tadi, kita simpan pandan. Tapi kalau anda tidak mempunyai pandan dekat rumah, kita boleh simpan serai wangi, ataupun vanila. Ya, vanila sirap itu pun boleh. Jadi kita masukkan supaya dia ada rasa dia nanti. Kita goncang-goncangkan dia supaya dua bahan ini tadi di dalam air. Okey. Unik ya kalau melihat penudung dia. Dibuat daripada daun apa ya? Ini kita panggil daun Kersi. kalau Melayu cakap kersi. Tapi kalau Bidayuh cakap apa? Daun merut. Kalau Bidayuh cakap daun merut. Ya, untuk bungkus nasi. Jadi macam ini cara-cara melipat dia. Saya tunjukkan satu kali lagi. Macam ini. Kita buat dia segitiga. Ini bucu dia ni, sebab yang ini yang akan masuk ke dalam mulut bambu tu nanti. Jadi kita buat dia macam ini. Salah satu sebab mengapa kita kena tutup, supaya air tu bila dia mendidih nanti dia tidak akan keluar semua. Okey. Jadi yang tu? yang ini paling best. Yang ini adalah bamboo cup. Jadi dulu-dulu kan tak ada cawan. Jadi kita kena buat sesuatu lah untuk menakung air. Jadi ini adalah salah satu economic way dan eco green way lah, supaya kita tidak menggunakan plastik lagi. So dulu tak ada plastik, kita gunakan bambu. So ini adalah cawan kita, unik dan sangat eco friendly juga. Wah, tempat untuk letak cawannya pun. Yang ini talam nama dia pukua. Kami orang dalam Bidayuh kami cakap dia pukua. Ini pukua diperbuat daripada kulit pokok mulong. Bukan pokok nipah. Pokok mulong. Tahukah pokok mulong itu yang ada ulat-ulat itu? Ada ulat-ulat itu. Ulat itu. Yang banyak itu protein itu. So dulu bekas ni kita guna sebagai mangkok sebenarnya. Sebab dulu kan yang saya cakap tadi, memang kita orang tak ada tinggal mangkok lah. Jadi kita kena
make use of what nature can bring to us. So ini adalah salah satu daripadanya. Tapi selain membuat mangkok ni, orang Bidayuh juga buat ini sebagai alas kami punya basket, bakul. Mata, ke mata itu. Ada Tambok. sekejap. Tambok, Saya tambok, ambil tambok. mata. Okey. Tapi ini sudah itu plastik. Tapi Ada yang lama. dulu dia orang pakai ini. Tapi sekarang kan banyak orang kampung dia mau ini agak lama sikit. So dia orang pakai plastik lah. Tapi dulu-dulu memang kita pakai yang ini. Dan ini telinga dia kita cakap telinga kejit dia ini kita pakai pakai rotan. Rotan, So ini memang pure 100% from nature. Dan ini juga. So teh ini juga kita boleh hidangkan untuk Minum makan. makan dengan roti. Okey. Di sini ada jual ke herba tadi, herba teh? Ada. Ada. Di sini kita ada jual. Jadi satu paket adalah RM5. Ada yang 3 ringgit. Ada yang RM3, depend juga kuantiti dia, kandungan dia dalam plastik ni. Mereka tidak ada bau ya. Tak ada bau. Tapi nantikan. Nantikan. Macam mana rupa dia nanti. Okey, kita pergi ke tempat memasak. Okay. Inilah cara-caranya kita memasak. Bagaimana tahu kalau dia dah masak ataupun belum? Nanti Dia akan bukan saja air dia akan keluar dari sini, tapi kita akan juga tengok dari dia punya badan. So usually badan bambu ni akan turn into black. So kita kena pusing dia. But the most of the time kalau bahagian air ni biasanya air dia akan menggeledak lah. Macam itu. Kecuali kalau yang macam kita masak sayur kah, nasi kah, dan kita akan tengok jugalah bahagian badan buluh itu sendiri. Kalau dia berapa lama atau berapa kali boleh digunakan? Sekali saja. Tapi kalau yang macam ni, tapi actually kita boleh juga guna dia 2 kali. Itulah saya cakap tadi, dia depend dengan size bambu you tadi. Atau dengan ketes. Sebab kalau you masak 2 kali nanti dia punya color sudah Rasa hilang. Sudah hilang. You still can use twice lah actually. Agak-agak dalam Berapa lama selalunya? Agak-agak dalam masa 15 minit ke 20 minit, depend dengan kita punya api jugalah. Okey, kita akan kembali lagi dalam masa 15 minit. Okey guys? Okey. Oh, tu adalah pokok tadi oh. Yalah pokok tadi. Inilah rupa pokok sebelum dibuat. Tapi saya banyak kerja lah ini sebab belum jemur, belum Disalai. salai dia supaya dia kering, sebab tak dapat itu buat dia. Kalau dia tidak apa itu tidak lembut. kalau dia lembut sangat macam ni dia akan pecah, patah. Okey. Tengok banyak aktiviti guys kat Saloma Village. Ya, kita pun akan ajar juga kalau ada yang berminat macam mana buat pokok, macam mana buat gelang, macam mana buat bakul. Kalau yang berminat dengan handicraft lah. Takkan bosan guys malam. Malam pun ada aktiviti, siang pun ada aktiviti. Penuh dengan aktiviti guys. Jadi kami orang yang stay kat sini memang rasa berbaloi. Baloi, tempat tidur pun sonok, tengok tidur dalam kelambu. Aktiviti malam pun penuh. Di sini juga ada buat apa? Tampik kan? Tampi. Buat Tampi. daripada tangan sendiri ya. Ni Ray. Salah satu tampil lah yang diperbuat. Ni Ray ni. Anyaman sendiri ya. Buluh yang macam ni. Inilah Kita tidak pakai buluh yang pakai kita masak. Kita ada pakai sejenis Ada buluh yang macam ni. sendiri yang sesuai untuk dianyam. Cantik kan? Cantik, Dia cantik, punya cantik, anyaman rotan dia. Cantik. Tengok halamannya rapi ya, macam guna mesin. Tapi sebenarnya guna tangan. Cukup rapi. Cukup rapi. Itu adalah sejenis Ajinomoto kami orang zaman dahulu. Sebelum ada Ajinomoto. Ajinomoto. Sama rasa macam Ajinomoto. Ada lain sikit.
Dalam Sama. sikit dah. Cara pemrosesannya adalah biasa kami orang tutup dahulu. Oh. Lepas tutup biasanya kami orang jemur. Jemur sampai kering. Kita boleh kalau kita masak, terutama biasa dicampur dengan pucuk ubi kayu. Oh. Memang lain rasa. Ataupun macam kita masak ayam pansus kah, Ah. ataupun sayur-sayur lain kah, kita simpan sedikit lah. Bubuhkan sedikit dekat kita. Yang akan beri rasa lebih masak. kurang kena Ya, Ajinomoto. masakan. I see. Ajinomoto kami orang zaman dahulu. Guys, Okey. tak perlu pergi kedai beli. Ah. Tak perlu pergi kedai beli. Oh. Okay. Okey. Boleh lihat ya, kita punya teh dah masak. 15 minit dah up dah. Lepas itu kita punya bara api juga. Dan boleh diangkat kan. Okey. Oi. Hati-hati. Ini panas. Uh. Cantik ya pemegang buluh tu. Hmm. Dari daun juga. Satu pun kita tak guna bahan beli dari kedai. Kecuali tempat letak teh. Ini kita tak ada botol ini. Kita pakai botol yang ini. Okey, Ya. Warna dia pun juga warna teh ya. Yang anda boleh lihat. Memang cantik. Oh, sama warnanya. Memang bau pandan. Sedap. Tengok ni lain teh ni guys. Bukannya teh sebarang ni. bukan teh sebarang teh. Okey, bagi yang nak letak gula, boleh letak gula juga. Kalau yang tak nak tu nak rasa apa tu? Rasa Originality-nya. tak payah gula. Rasa dia lah. Rasa dia macam ni. Tak perlu letak teh, tak perlu letak gula lah. Oh, Okey. Ada pandan. Inilah pandan tadi. So kita boleh masukkan dia sebagai inilah teh herba jungle herba tea bar by Salama Village Tea. Okey. Pure original and organic, and then teh tu nang best. Apa efeknya on health? So mun kita orang ada demam panas, especially kita boleh minum teh tu secara semasanya suam ataupun you can cool it down, boleh simpan dalam peti sejuk lah. So it's very good lepas kita orang pergi hiking tempat yang sana panas atau demam panas kedai ya, boleh minum teh tu lah. Si. Lepas ni kita akan cuba. Lepas ni kita akan cuba. kita kenalkan dulu kita punya abang kita, Abang Andy. Okey. Hari ni Abang Andy nak buat apa Abang Andy? Sekarang saya mau mula, kalau dalam bahasa Sarawak mula itu buat pineapple salad herbal. Jadi semua nih saya ambil dari kebun saya sendiri, sebab saya sendiri ada kebun nanas. Sekarang saya ada tanam lebih 10.000 nanas paun dan 8 jenis yang lain yang famous seperti MB2, N36, Gusutin, Morris, Vario dan macam-macam lagi yang ada di sana. Dan saya juga sudah mula tanam herba-herba yang selalu saya pakai semasa saya buat salad nanas. Jadi herba itu paling penting untuk salad nanas. Sekarang kita mula-mula potong nanas dulu. Kita potong nanas dulu ya. Oh, ada cara tersendiri Ada, ya ada kalau cara. potong nanasnya. Ini kita buang ini atas dulu. Yang ini dia nanas ini masih hijau-hijau, tapi nanti kita coba sebab nanas dari kebun saya walaupun masih hijau, dia tetap manis. Sebab saya di kebun saya amalkan organik. Saya tidak gunakan baja, tidak gunakan racun. Sekarang orang selalu suruh nanas dia cepat berbuah, mereka simpan hormon. Tetapi di sana saya pakai musim. Kalau bukan musim nanas, susah jumpa nanas. Tapi kalau musim nanas, bolong-bolonggo. Tapi walaupun bolong-bolonggo, saya jual di kawasan kampung saya pun habis. Seorang semua booking. Kadang-kadang sampai Bandar Kucing dia order saya punya nanas. Oke, sekarang sudah siap ini.
Kita potong. Kita ada cara melabur sedikit. Oh, ada cara apa? Ini Cara semua ada tersendiri cara kalau nak tersendiri. memotong. Lihat begitu mudah. Kalau saya potong ambil makan masa lama. Senang. Sebab kita nak, pastikan kita nak buang dia punya mata kan. Kalau kita nak buangkan dia. Kalau saya potong saya pasti senang je. Potong Kalau setengah kita mau- rebuk. Kalau kita mau cantik sedikit boleh, tapi mau lama. Kalau 100 orang order satu kali, kita tidak sempat kalau betul-betul kita buat. Ini tengah-tengah dia pun boleh makan. Kalau Oh. tempat lain kita susah mau makan sebab dia keras. Tapi ini boleh makan habis. Nah, Kan? Profesional potong nanas. Berbeza guys. Sekarang- Berbeza. ini bunga kantan. Untuk satu biji nanas kita boleh pakai satu bunga kantan. Bunga kantan. Ya. Ini bunga kantan kita potong halus-halus supaya senang makan. Ya, saya potong guys. Laju, pantas, bahaya untuk keselamatan tangan. Ya, kita mesti mau laju kalau orang order banyak-banyak dari kita. Oh. Biasanya kalau musim perayaan orang memang panggil saya buat pineapple salad untuk mereka sebab mereka tahu ini semua herba saya campur. Bang, tunjukkan kepada kami bang herba-herba yang abang guna satu persatu. Yang ini bunga nama kantan. Kantan. Oh, kantan. Kalau yang Yang ini bawang besar, bawang India. besar. Yang ini bawang kami orang cakap bawang bakung. Yang ini serai. Yang ini daun pandan kita ambil daun muda pucuk dia. Ini kalau nak tahu ini berupanya daun pandan. Ya. Kalau ambil bahagian mana untuk digunakan? Kita ambil yang muda, yang putih-putih itu senang dimakan. Sebab kita buat salad kita tidak masak-masak. Kalau kita masak kita ambil Ada yang yang tua bahagian ini tak apa. Yang ini paling penting Daun ini bawang. bawang kucai. Bawang. Mungkin di Sarawak Kucai. saya yang ada ini sebab ini orang cakap bawang Dayak. Bangsa Dayak saya yang mula-mula tanam ini bawang. Ini daun apa? Dan ini ialah daun sambal. Kalau orang Bidayu cakap daun sambal. Kalau orang putih cakap koriander. Ya. Tapi ada orang yang suka bau dia, ada orang yang tidak suka. Dan ini ialah daun limau nipis, buah limau nipis. Buat manipis. Ya, dan ini ialah daun kunyit. Ya, turmeric. Dan ini last sekali daun halia. Kita ambil yang muda. Banyak kan? Ya, Campuran dalam salad ni? Ya, sekarang saya ada 10 herba. 10 herba? Saya campur satu kali dan saya potong satu persatu, mesti potong halus sebab ini bukan untuk dimasak, kita makan mentah-mentah supaya badan kita sehat. Tak sabar nak coba. Ini salad ya. berbeza. Salad berbeza ni. Kita mesti potong halus. Orang tengok pun rasa harus mau makan. Makan pun senang sebab kita potong halus. Kalau boleh kita ambil tempat yang sesuai. Bagus lagi kita pakai tempat pemotong kayu. Ini dia pada jalan-jalan. Boleh jalan. Ya. Kalau kita buat nanas yang anggaran kuantiti banyak, bahan-bahan tu perlu banyak juga. Ya, kita tengok keadaan nanas. Kalau buah dia besar, kita perlu pakai banyak juga itu jenis bahan-bahan dia supaya dia sebati rasa dia dengan nanas, rasa nanas. Dan penting sekali jangan sekali campur dengan garam ataupun gula. Oh. Sebab rasa dia sudah lari, tidak rasa asal lagi. Baru mau campur dengan gula. Kena warning ke guys? Dia boleh campur gula. Ya, Mayonis boleh campur ke? mayonis pun tidak boleh. Mayonis mesti Ini boleh campur memang habis cerita. Semua herbal. Banyak. Memang kita dapat ya semua di sini adalah memang herba yang dipetik di kawasan Sarawak Village. Semua senang. Wah ni trademark Kampung Sadi guys. Trademark Kampung Sadi.
Lepas itu ini satu cukup. Ya. Kita pun potong halus supaya senang makan. Ini kadang-kadang lekat di celah gigi. Dekat. Kalau dia besar-besar kita susah mau makan. Sebab ini kita semua mau telan ya nanti. Oh, telan. Ya. Bahan-bahannya tadi saya semua sudah cuci bersih, ya sudah kutip, ambil dari kebun, terus cuci bersih, baru kita mulai pemotongan macam ini. Yang paling penting mesti ada ini. Bahan utama kan. Bahan yang paling penting adalah bunga kentan. Kalau tidak ada bunga kentan, dia tidak sempurna. Dan bawang kucai, sebab itu yang menambahkan rasa dia. Jadi kalau bahan lain yang orang tak dapat jual, yang penting daun pandan, bunga pandan, Bunga kentan. Bunga kentan. kentan Ya, ya. dan daun kucai. Ya, ya. Bahan lain? Bahan lain serai mesti, Serai memang mudah lah. Kita dapat serai, tepung limau, daun pandan. daun pandan dan kunyit. Nah, kadang-kadang ada orang tidak suka bau itu koriander. Kebanyakan orang putih yang datang sini dia tidak suka koriander. Dia depend. Ini rupa dia. Ya. Dia daun ni. Ada berduri kan. Nah, lepas itu saya ambil sikit-sikit. Kalau terlalu banyak pun tidak bagus. Terlebih rasa. Yang ini sudah kita simpan. Ini Daun sedikit kunyit. kunyit ya. Ambil yang muda. Paling bagus ambil yang muda. Ada beza tak daun kunyit yang muda ataupun yang tua? Yang muda ini dia senang dimakan, senang dikunyah. Yang tua itu kalau kita buat rendang boleh. Sebab ini semua kita terus makan. Kita mesti kunyah ya dulu. Saya simpan macam-macam herbal di dalam supaya rasa dia lain. Banyak jenis rasa di dalam. Banyak jenis rasa. Kalau bila kita kunyah kita dapat rasa bunga kantan dia pandan dia kunyit. Serai dia. Bagi orang yang suka meneka rasa makanan, yang ini yang terbaik. Dia akan meneka, oh campur apa ni, apa Sebab lagi. di sebalik banyak-banyak herbal ni ada juga di antara mereka banyak-banyak herbal ni dapat membuat angin kan. Ya. Kalau kita amalkan 1 minggu 3 kali makan pineapple salad yang ada herbal macam ini, Kulit jadi putih? Bukan? badan kita rasa segar. Segar. Ya, memang segar. Sekarang masanya kita campur aja, aduk aja. semua barang ini. Saya mempersilakan Oh. ya campur habis ya. Cantik warna. Boleh ambil gambar sikit macam mana rupa dia? Cantik dia punya warna. Memang warna-warni sangat. Ya, warna-warni. Warna-warni, Kita campur sekali, jangan tertinggal di dalam. Oh, supaya sebati lah. Supaya sebati. Biasanya kalau kita simpan dalam 1 jam, rasa dia semua menyerap. Lagi lagi dapat rasa macam mana. Kalau kita terus makan pun boleh, tapi herbal tu kita tidak dapat banding. Simpan dalam peti sejuk? Kalau simpan satu peti sejuk pun 1 jam. Jangan terlebih. Kenapa? Kalau terlebih rasa dia terlalu menyerap sudah. Baru nak mula es krim ni. Oh ya, tinggal satu kecicir. Perah Yang ini bang. bukan, jangan perah dia. Jangan ambil. Oh, tak ada perah. Oh, jangan berah. Silap. Ambil potong. Bukannya campur air kulit limau sama mantak dia. tu Oh, dengan kulit-kulit sekali. Ya, jangan kulit. Jangan ambil biji saja. Oh. Macam ni lah kita potong kena gigi Walaupun nanas ini ada masam sedikit, ada manis sedikit, kita tambah masam dia sedikit lagi. Oh, that's why jangan letak gula sebab nanas ni dah ada rasa manis sedikit. Ya, ada manis. Bang masam juga dah ada. Ya. Ini pun kita mesti potong halus. Kunyah juga. Kunyah. Kunyah juga. Oh, belum pernah coba tu. Unik
pedas itu. Kalau nak letak cili boleh juga. Tak ada masalah. Tapi kita kena maintain originality resipi dia. Jangan tambah banyak sangat. Jangan letak mayonis, gula, garam. Seorang akan fikir salad memang akan mayonis kan, susu, gula. Tapi ini salad memang salad herba yang dari herba sendiri. Potong macam ni. Kalau kita mau coba, kita datang Saloma Village Teh. Kalau nak Ataupun- cuba ni salad, boleh datang. ataupun order dari saya terus. Oh, order terus, direct order. Direct order. Boleh pakai WhatsApp ataupun Facebook. Abang mau telefon abang? 017 017. ya. Oh. 856 856 4864. 4864. Klik. Okey. Inilah dia salad kita. Ya. Yang dipanggil nama dia. Tuan punya kebun, tuan punya buah dulu coba. Kalau tidak bagus, saya cakap tidak bagus dengan tetamu saya. Memang nyaman dan susah dapat jumpa di mana-mana. Belawan dalam mulut tu. Macam-macam rasa ada kan. Yang nyaman. It tastes different, and the most important part is you can barely even tell what is the herbs that they have been used. Especially nanas kan. Sebenarnya kalau nanas hijau kita akan fikir dia masam. Ini dipanggil bukan Tapi dia bukan tak tester, ini masam. makan Memang terus. manis. Ini tak taste lagi guys, ini makan terus ni. Dia rasa dia punya memang mesti try sendiri. Mesti try sendiri. Ini real. Sebab tahu rasa dia macam mana masak di Kat dahulu. Sade Saloma Village. Dan kita punya salad nanas. Mana? Bye. Abang Andy faham. Bahasa ada rasa malt. Lebih kurang ada rasa malt. Jadi dia tengah fikir macam mana nak bagi tahu rasa ni. Pening. Cara lama juga kita boleh buat. Ini yang kita dapat di channel kami mengembara sambil memasak. Tak kira di laut, di hutan, di gunung, kita pasti ada menu makanannya. Di malam ini special. Malam ini menu steak, menu nanas daripada Saloma Village. Okay guys, saya pun nak menghabiskan nanas ni. Jadi sampai di sini saja. Episod kita dan kita akan sambung untuk berjumpa lagi di episod yang akan datang. Teruskan bersama kami mengembara, memasak, kira memancing, di darat ataupun di laut, kita memasak di hutan ataupun hiking, semua kami buat. Kita explore habis. Okay guys, sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. These hopes dance high like sparks before they go out.